amat berpuas hati. Demikian luahan Ketua Jurulatih Harimau Malaya Kim Van Gon selepas berjaya membantu Malaysia melayakkan diri secara merit ke Piala Asia 2023 semalam. Pencapaian manis di Stadium Nasional itu menamatkan penantian pasukan negara selama lebih 4 dekad selepas menutup tirai saingan kelayakan Kumpulan E dengan mempenang Bangladesh 4-1. Kemenangan yang disaksikan lebih 50,000 penonton itu memastikan Malaysia mengumpul 6 mata untuk menamatkan kempen kelayakan di kedudukan kedua di belakang Bahrain, sekaligus mengesahkan tiket ke Piala Asia tahun depan selaku antara 5 naib juara terbaik kumpulan. Keempat-empat gol pasukan negara masing-masing dijaringkan Muhammad Safawi Rasid, Dion Coles, Muhammad Syafiq Ahmad dan pemain gantian Darren Locke. And now tonight, special thank you for all our Harimau Malaya players. I'm very proud of them. How good they are. They give to the fans all the passionate energy. You know, what fans want, I think we deliver to the fans tonight. Dalam hal itu, Van Gon turut meluahkan penghargaan kepada semua pihak yang telah banyak memberikan sokongan. Menurut pengendali kelahiran Korea Selatan itu, walaupun bermula dengan kesukaran, namun kini mereka boleh berbangga dengan kejayaan ini. It was very tough duty, but anyhow I get all the supporting from the clubs, you know, FAM, so from full supporting from the players. They give me full support and I'm really thank you very much. So we achieve something, I'm very happy. Yeah, thank you. Kali terakhir Malaysia mara secara merit ke Piala Asia ialah pada edisi 1980 di Kuwait, dan penampilan terakhir pasukan negara pula ialah ketika menjadi tuan rumah bersama pada edisi 2007 di Kuala Lumpur.